Beberapa individu disenarai untuk memberi keterangan kepada Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman berhubung akuan bersumpah SD oleh bekas anggota Unit Tindakan Khas UTK Azila Hadri. Akuan bersumpah itu mendakwa Datuk Seri Najib Tun Razak terbabit dalam pembunuhan Altan Tuyah Sharibu. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Habadur berkata siasatan dan rakaman oleh pihak polis penting bagi memastikan kesahihan akuan berkenaan. Beberapa orang saksi individu telah pun disenaraikan untuk dipanggil diambil kenyataan. Dan of course pihak polis akan menunggu apa juga arahan-arahan spesifik yang mungkin ada daripada Jabatan Perhubungan Negara. Tetapi dalam MO pasukan polis ini ya, dah ada dah. Apakah SOP-nya untuk kita tindakan-tindakan yang perlu kita ambil? Dalam masa yang sama, beberapa individu lain juga akan turut dipanggil bagi siasatan lanjut. Menurut beliau lagi, pihaknya sedang giat berusaha untuk membawa pulang Jolo bagi dihadapkan tindakan undang-undang terhadap peranannya dalam skandal rasuah One Malaysia Development Berhad, 1MDB. Walaupun sukar mendapat kerjasama pihak berkuasa luar, namun beliau yakin Jolo dapat dibawa pulang sebelum hujung tahun ini. Tan Sri Abdul Hamid menghadiri majlis serah terima tugas Jawatan Pengarah dan Pengerusi Perkep, Jabatan Logistik dan Teknologi serta Jabatan Pencegah Jenayah dan Keselamatan Komuniti di Bukit Aman.